Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini Farah ada di Akademi Bateriku. Dan Farah akan belajar macam mana nak jumpstart kereta X50. Bukan sebarang ya nak jumpstart. Untuk kereta X50, pastikan bateri yang digunakan spek yang sama atau lebih tinggi. First kali, ambil kabel jumper. Korang kena tahu, merah untuk positif, hitam untuk negatif. Ambil kabel merah, letak di terminal positif bateri yang kong. Kemudian, lagi satu kabel merah, letak di terminal positif bateri yang hidup. Ambil pula kabel hitam, letak di body ground kereta yang kong. Kenapa kena letak dekat body ground? Sebab untuk mengelakkan overcharge dan kerosakan elektronik kereta. Lepas tu, ambil kabel hitam lagi satu, letak di terminal negatif bateri yang hidup. Kemudian, hidupkanlah kereta. Ha, kena boleh start?